Kau tak percaya aku menang. Ayah, hari ini sebenarnya press conference untuk Bersangka, di mana event ni kita first time tunjuk full trailer untuk filem Sangka yang bakal keluar di Pawagam 29 hari bulan 8 ni. Dan sampai itu kita boleh berjumpa dengan semua kas-kas Sangka lah. Dan kita orang pun ceritakan sebanyak lah pasal watak kita orang, cerita sinopsis filem apa Sangka. Dan sambil tu kita apa beramah mesra lah dengan peminat. So far alhamdulillah, bila bertengok trailer tu kita rasa macam kerja kita orang berbala lah hari tu. Walaupun trailer tu seminit lebih, tapi rasanya cukup lah nak buat bagi apa feeling meremang tu. Macam apa, every time bila ada filem baru keluar, we need a trailer yang betul-betul macam bagi impact untuk kita apa tergerak hati lah nak tengok filem ni. So I think they did a good job with the apa, trailer. Dan kita orang pelakon pun rasa macam kita pun tak sangka lah hasil dia sebaik macam tu kan. So kita orang lega lah. Saya memegang watak sebagai Hafiz, iaitu kawan kepada Adam Is Abdullah, karakter yang dilakukan oleh Zul Arifin. Dan saya sekali dengan Andy lah sebagai Lee. Kita orang kira tiga persekawan yang agak apa nakal lah. Macam kita orang ni mewakili dark side of fighter lah. Macam fighter ada berdua, ada good side dengan apa dark side. Macam kita orang ni from the dark side, kita orang fighter yang sportmanship dia kurang. Kita orang banyak main berkotor. Dan kita orang buat aktiviti yang tak apa nak sihat, which is after event fight ke apa, kita orang akan pergi clubbing lah ataupun bersosial dengan buat benda-benda yang tak apa nak elok. And then my apa character ni Hafiz ni, kita orang apa, saya sebagai fighter yang professional lah, kira brawler lah. Macam sebelum shoot filem ni saya ada basic dalam taekwondo. Tapi macam yang saya cakap tadi, saya ada explain yang saya dah lama tak practice yang saya punya taekwondo ni, training dia dah 2-3 tahun kot. So before filem ni saya try to refresh balik saya punya taekwondo punya performance everything. Dan sambil tu saya prepare pergi gym, naikkan badan sikit bagi apa nampak fit, bagi nampak ciri-ciri seorang fighter tu lah. Dan saya makan pun diet semua ikut real fighter punya apa eating punya apa schedule lah. Dalam 5-6 bulan lah, masuk bulan yang kelima tu dah agak dah macam nak muak. Macam Zul ni kita boleh tengok je ni macam serius kan, padahal dia ni suka main-main tau lah. Jadi berlakon dengan dia tak ada benda yang stress, really fun lah working with him. And then dekat set tu kitong macam apa family lah, lebih kurang lah. Kitong tak rasa bekerja sangat. Zul is a fun guy to be working with lah. Okay, for penonton ataupun siapa-siapa yang memang suka film action, I think you guys should watch Sangka. Sebab Sangka ni, kalau korang kat luar sana tu nak complain fighting scene tak cukup ataupun action punya scene tak cukup, I think korang memang silap. Sebab dalam cerita ni dialog kitong tak banyak, scene berdialog tak banyak. Paling banyak is berlawan, apa klip-klip training kita orang. So siapa yang memang minat dengan memang minat dengan sukan MMA, paling akan happy lah tengok apa filem ni. Okey, jangan lupa nantikan filem Sangka 29 Ogos ni akan keluar di wayang. Dan korang boleh dengar lagu soundtrack untuk filem ni oleh Amanra, tajuk dia Fighter, boleh tengok di per YouTube lah. Jadi kepada semua peminat sukan MMA, nantikan filem Sangka. Kau betul-betul ingat kau boleh menang 30 saat kau tumbang? Tapi kalau aku menang,